Ira, kayak bu Yesi dah. Kalau nunggu betul lah. Onnan matar ya. Oy, jaskır kadar lage. Hadi bata. Bagaimana sih ni? Top liar lagi. Cuma lawan kumadi. Cuma tu no, kau malay tu pun digdar aku. Tapi tu, cuma tu dua sahli, dua jago itu tak. Rasar berani kan? Ayi kalau kita bohong tu, nampre. Masa upload demikian. Hey!
lari. Lari balik punya itu. Sama aku lebar ibu lah, kamu dari beri maksi. Poin saya faldo ini. Siapa lebar Kelas malah ya sih, kelas di situ. Nikah dah. Ibu, dah kaya bang aku. Take it.
Ya, eh, apa? Siapa ini?